Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, untuk hari kelas hari ini, kelas sains, kita akan belajar tajuk yang baru iaitu tumbuh-tumbuhan. Okey. Dalam tajuk benda hidup dan benda bukan hidup sebelum ni, kita tahu ada tiga kumpulan utama benda hidup iaitu manusia, haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Jadi hari ini kita nak belajar tentang tumbuh-tumbuhan. Okey, perkara pertama yang kita akan belajar tentang tumbuh-tumbuhan hari ini ialah tentang ciri-ciri fizikal tumbuhan. Cikgu akan perkenalkan apakah bahagian-bahagian dalam tumbuhan yang perlu kita tahu, yang perlu kita kenal. Okey, bahagian yang pertama ialah akar. Okey, akar pada tumbuhan terletak di bahagian bawah sekali, iaitu di dalam tanah. Kebanyakan tumbuhan mempunyai akarnya di dalam tanah. Fungsi akar ialah untuk menyerap air. Dua jenis akar yang kita perlu pelajari iaitu akar tunjang dan akar serabut. Okey. Bentuk fizikal kedua-dua jenis akar ini memang berbeza. Dan tumbuhan yang punya akar tunjang dan akar serabut boleh dikenal pasti melalui jenis urat daun. Bahagian pokok yang kedua yang akan kita pelajari ialah batang pokok. Batang bertujuan, berfungsi untuk mengangkut air serta nutrien daripada akar kepada semua bahagian dalam pokok. Okey. Dan batang juga ada terdapat dua jenis iaitu batang berkayu dan batang tidak berkayu. Okey, ada tumbuhan yang mempunyai batang berkayu. Contohnya tumbuhan yang tegak dan juga besar. Okey, biasanya tumbuhan dalam hutan yang mana kita nampak tinggi mempunyai batang berkayu. Dan tumbuhan yang renek, maksudnya tumbuhan yang rendah-rendah, kecil-kecil, biasanya mempunyai batang tidak berkayu. Contoh tumbuhan yang mempunyai batang berkayu ialah pokok durian. Dan contoh tumbuhan yang mempunyai batang tidak berkayu ialah rumput dan juga pokok pisang. Seterusnya, kita akan mempelajari bahagian pokok yang seterusnya iaitu daun. Okey. Daun pada pokok biasanya kita temui daun berwarna hijau. Tapi sebenarnya ada sejenis tumbuhan yang mempunyai daun berwarna selain daripada hijau ataupun warna merah, warna purple. Tapi selalunya kita jumpa daun berwarna hijau. Apakah fungsi daun? Daun berfungsi semasa proses fotosintesis yang dilakukan oleh tumbuhan untuk membuat makanannya sendiri. Okey, daun ada dua jenis iaitu daun yang berurat selari dan juga daun yang berurat jejala. Okey, tadi cikgu ada cakap macam mana kita nak tahu akar, jenis akar tu melalui daun. Jadi daun yang berurat selari mempunyai akar serabut dan juga daun yang mempunyai urat jejala mempunyai akar tunjang. Okey. Seterusnya kita tengok pada bahagian pokok yang lain iaitu bunga. Okey, ada pokok yang mempunyai bunga dan ada juga pokok yang tidak mempunyai bunga. Bunga berfungsi sebagai ejen penarik kepada haiwan ataupun manusia supaya datang pada pokok tu dan juga membantu proses pembiakan pokok. Apa fungsi buah? Buah mengandungi biji benih yang berfungsi sebagai ejen pembiakan pokok. Dan bila biji benih ni selepas kita makan, manusia ataupun haiwan makan buah tersebut, dia akan jatuh ke tanah dan tumbuh sebagai anak pokok yang baru. Okay, jadi kita dah belajar ciri-ciri fizikal tumbuhan dan juga fungsinya. Ada beberapa jenis dan kita pun dah belajar beberapa jenis tu. Okey, lepas ni bila kita jumpa sebarang pokok, kita boleh buat penyelidikan ataupun pemerhatian pada pokok tu. Kita boleh tengok daun berurat jejala ataupun selari. Kita boleh tengok pokok tu mempunyai bunga ataupun tidak. Dan kita boleh tengok apakah jenis batang pokok tersebut. Contohnya pokok kat rumah kita ada pokok apa-apa kan, boleh pergi tengok dan boleh tengok
daun tu daun apa dan batang tu jenis batang apa. Okey. Itu saja yang kita akan belajar pada hari ini. Insya-Allah kita akan jumpa lagi pada kelas yang seterusnya. Okey, pesanan cikgu untuk kamu semua, stay at home dan jaga diri, jaga keselamatan diri. Jangan lupa untuk buat perkara berfaedah semasa cuti. Kita jumpa lagi kelas yang seterusnya. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.